berada di hujung topik 3. Okay, dan kita akan masuk topik yang keempat. Okay, kerana pada minggu hadapan saya akan buat test 1B. Okay, yang merangkumi topik ataupun chapter 3 iaitu complex number. Alright. Pada masa yang sama, kita juga ada satu lagi assessment which is end of chapter 2. Okay, jelas tak setakat ni? So, kalau tak sempat, saya akan buat pergantian kelas lah untuk 2 minggu ni. Minggu 7 dan minggu ke-8. Okay, untuk cover sebelum test nanti. Okay, ada soalan tak setakat ni? Senyap senyap ni sama ada tidur ataupun online lepas tu baring atas katil kan. Lepas tu lena. Lepas tu bila habis kelas pukul 10 pun ada yang belum juga keluar dari kelas. Okay. Alright, boleh tak saya panggil nama seorang-seorang, lepas tu sila onkan kamera. So siapa yang tak onkan kamera, saya anggap sebagai tak ada kelas saya lah. Okay, Ang Siyong. Ya tak? Ang Wah, Siyong. pertama dan kena saya. Nama awak first kali. Okay. Bu Vendren. Ya, tu Mana Bu Vendren? Mana Bu Vendren? Tak nampak kan? Okay. Okay, good. Kavinas Nair. Saya pun on camera. Kavinas Nair. Kavinas Nair. Tak ada Tak ada ni, saya anggap dia tidur lah. Okay, Lu Gendren. Ada tak Lu Gendren? Okay. Muhammad Alif bin Azhar. Alright, Alif. Muhammad Danish. Mana Danish? Ada. Okay, rambut tak sikat ni mesti confirm tak mandi lagi ni. Muhammad Iman Haziq. Iman Haziq. Mana? Okay. Muhammad Naim. Ya. Alright. Pravina. Okay, Saranya. Okay, Yogeshwari. Okay, Yugendran. Yugendran. Ada tak? Alright. Okay, seorang lagi siapa? Syamil. Alright, okay. Okay. Baik, sebelum saya nak mulakan dengan topik yang ketiga ni, chapter 3. Okay, saya dah semak awak punya test. Agak menduka citakan hanya 2 orang saja yang lulus. Yang lain semuanya tidak berjaya mendapat markah di atas daripada 50%. Okay. Apapun saya akan bincangkan berkaitan dengan markah. Saya akan serahkan semula awak punya
jawapan test tu pada hari Khamis nanti secara face to face ya. Dalam kelas kita secara face to face. Okey, baik. Okey, berkaitan dengan chapter 3 dah bersedia ke semua? Kalau dah bersedia boleh type dekat ruangan komen tu dah bersedia. Dah ke? Okey, bagus. Alif, Naim, okey, Iman Haziq, okey, salahnya Yogeshwari, okey. Baik. Okey, untuk chapter 3 ni dinamakan sebagai complex number. Okey, saya nak tahu berapa orang di kalangan awak pernah dengar kataan complex number ataupun pernah belajar tentang complex number semasa di sekolah. Kalau ada, boleh angkat tangan. Kat ruangan reaction tu boleh angkat tangan. Saya nak tengok berapa orang yang pernah belajar semasa di sekolah. Ada tak? Okey. Setakat ni tidak ada yang memberi respon. Maksudnya tidak ada lagi lah yang pernah belajar tentang complex number. Baik. Okey, so complex number ni sebenarnya dia ada kaitan dengan basic algebra. Yang mana dalam basic algebra kita pernah belajar macam mana nak selesaikan persamaan kuadratik ataupun solve quadratic equation. Okay, which is kita ada 3 kaedah iaitu factorization, yang kedua menggunakan quadratic formula, dan yang ketiga ialah menggunakan completing the square. Okay, sekiranya quadratic equation tu kita tidak dapat selesaikan menggunakan ketiga-tiga kaedah. So, kita perlulah menggunakan konsep yang dipanggil sebagai complex number. Kerana kalkulator awak tidak boleh mengira, tak boleh kira square root negatif. Okey, square root negatif. Contohnya saya bagi satu nilai iaitu square root negatif 5. Okey, cuba awak tekan kalkulator masing-masing square root negatif 5. Berapa awak dapat? Berapa nilai yang awak akan dapat? Math error. Math error. Bagus. Math error. Okey. Kalkulator awak akan tunjukkan nilai math error. Okey, nampak ke? Okey, sekejap ya. Saya punya skrin ni dia hang. Okey. So, dia akan tunjukkan jawapan math error di dalam awak punya calculator. Okey. So, ini menunjukkan bahawa kalkulator ataupun apa jua mathematical punya method tidak dapat mengira punca kuasa bagi negatif. Okey, bagi negatif 5 ataupun apa-apa nilai negatif. Okay, oleh sebab itulah kalkulator awak menunjukkan jawapan math error. Okay, oleh sebab itu kita akan gunakan konsep complex number untuk menyelesaikan masalah ini. Okay, untuk menyelesaikan masalah ini kita gunakan konsep complex number. Okay, yang mana apabila awak nak selesaikan punca kuasa negatif, contohnya punca kuasa negatif 1, kita akan wakilkan dengan huruf I ataupun variable I ataupun J. Okey.
Kerana kalau kita gunakan kalkulator, kita kena find error. So that kita kena kira secara manual menggunakan konsep complex number yang mana punca kuasa ataupun square root negatif 1 ni sama dengan I ataupun J. Apa beza I dengan J? I ni ialah stand for imaginary parts ataupun imaginary number. I ni stand for imaginary. Imaginary. Okay, imaginary. Okay, I ni stand for imaginary. Sama juga dengan J. Okay, so I dengan J ni adalah variable yang sama untuk imaginary. Okay, cuma bezanya dalam mathematics kita akan gunakan I, dalam engineering kita akan gunakan J. Kenapa? Kerana I using in mathematical, J used in engineering ataupun teknologi lah, engineering or technology. Okay, mostly kita akan gunakan, awak akan jumpa dalam engineering. So both adalah variable yang mewakili perkara yang sama iaitu imaginary punya parts. Okay. Okay, kenapa maths guna I, kenapa engineering guna J? Kerana dalam engineering kita ada simbol I ni mewakili electrical current. Okay, electrical current. Okay, walaupun awak punya course adalah course mechanical, tetapi awak juga kena tahu simbol yang terdapat di dalam dalam engineering seperti electrical. Okay. Alright. Okay, so kita pergi kepada definition of complex number. Okay, complex number adalah hasil gabungan daripada real number dan juga imaginary number. Okay, so awak boleh tengok dekat sini. Okay, a complex number is written in the form of A plus BI where A and B are a real number. So, number-number yang awak pelajari pada topik-topik sebelum ini, yang awak telah jumpa dalam subjek mathematics, yang awak gunakan seharian, kita panggil dia sebagai a real number. Which is start from 0 until infinity. Okay. Start from 0 until infinity. Sorry ya, saya punya mouse ni dia hang sikit. Okay, so far okay ke? Nampak ke skrin saya? Saya nampak je. Saya punya nota ni kenapa dia hang? Sekejap Ni sebab cuti lama ni. Komputer saya lama tak ni? Okay, sekejap Okay, setakat ni ada soalan tak? Boleh faham tak? Apa yang dimaksudkan dengan complex number dan apa yang dimaksudkan dengan imaginary parts? Dan juga kenapa Alright. Okay, so real number adalah start from 0 until infinity. Apa maksud infinity? Infinity ialah nombor yang ni lah, yang tidak terkira lah. Alright. Okay, negatif real number tak? Negatif pun real number. Okay, so means that real number ni diwakili oleh
infinity, negative infinity. Okey. Okey, manakala imaginary number merupakan hasil gabungan di antara real number dan juga simbol I ataupun J. Simbol I ataupun J. So, hasil gabungan dua-dua number ini kita panggil dia sebagai complex number. Kita panggil dia sebagai complex number. Kenapa kita panggil dia sebagai complex number? Kerana ni. Kerana dia ada bahagian yang mana punca kuasa negatif ini yang tidak dapat diselesaikan menggunakan kalkulator ataupun kaedah biasa, kita terpaksa gantikan dengan simbol I ataupun J sebagai imaginary parts ataupun imaginary number. Kat sini dia bagi VI is called imaginary part ataupun imaginary number. Kedua-dua kita boleh gunakan. Cuma istilah sahaja. Alright. Okey. So, asal usul I itu ialah daripada punca kuasa negatif 1. Kemudian, apabila kita pindahkan punca kuasa, pindahkan punca kuasa ke sebelah kiri, dia akan jadi kuasa 2. So, I kuasa 2 sama dengan negatif 1. Okey, nilai ini kita akan gunakan semasa kita nak selesaikan soalan yang melibatkan operasi darab dan juga bahagi bagi kompleks number. Bagi kompleks number, alright? Okey, so yang mana kalau negatif 1 kuasa 2, bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat positif. Sepatutnya positif sini So terbalik So yang mana yang buku lama dia tak ada kot nota ni. Yang buku baru tak silap saya ada. Okay, yang mana negatif 1 kuasa 2 sama dengan positif Positif kat sini. Cuba awak tekan kalkulator. Cuba tekan kalkulator. Berapa awak dapat? Sekiranya negatif 1 kuasa 2. Negatif 1. Negatif 1 ke? Sepatutnya kalau awak tekan kalkulator, negatif 1 kuasa 2. So awak akan dapat positif. Positif. Sekejap saya punya ni hang lagi ni. Hang pula di sini. Okay, boleh dengar tak suara saya ni? Boleh, Hello? Cik. Sekejap, saya punya PC ni tengah hang. Saya tak tahu apa dah jadi. Saya tak nampak dia punya display. Boleh tunggu sekejap Boleh, Cik.
Okey. Okey, boleh nampak tak dekat skrin? Okey, so kalau awak tekan calculator, boleh nampak tak kat skrin eh? Nampak tak calculator saya kat skrin? Nampak je. Silap lah. Okey, so kalau awak tengok ni, bila kita masukkan nilai negatif 1 in bracket kuasa 2, awak akan dapat positif 1. Okey? Positif 1. So, buku awak yang version baru tu, dia ada sedikit kesilapan lah kat sini eh. So, sepatutnya even power ni, nilai dia adalah positif 1. Okay, biasanya dia akan come out with this one. I square. Okay, I square equals to negative 1. So, I square in bracket square equals to negative 1 in bracket square. So, inilah kegunaan I square ni. Okay, bila awak nak selesaikan melibatkan imaginary number punya parts. Alright. Okay, yang mana I square sama dengan negatif 1. So, kalau I square in bracket square, so awak gantikan I square sama dengan negatif 1. Kemudian kuasa 2. Bila awak tekan calculator, awak akan dapat positif 1. Okay, you understand? Kalau awak tekan calculator negatif 1 square seperti ini, without bracket, so awak akan dapat jawapan dalam kalkulator awak negatif 1. So this is the wrong answer. Okay, this is the wrong answer because of your calculator will detect 1 square and then negative ni is just a signage. So that's why dia akan jadi negative 1. Okay, dia tak automatic detect the whole negative 1 ni sebagai satu number. So that's why you need to put negative bracket and then negative 1, close the bracket, baru tekan square. Okay, sama juga dengan negative 1 cube. Okay, if you use negative 1 cube, so you will get the answer negative 1. So there is no problem with this number. But for your safety, so better you put a bracket first, okay, and then negative 1, close bracket, and then put the power of 3. So you will get the answer negative 1. So this one, negative 1. This one, positive 1. So this is what's mean of the even power. Even power means that nombor genap. Odd power is nombor ganjil. So bila awak nak gunakan this one? Bila awak jumpa I to the power of, for example, to the power of 3, for example. Okay, to the power of 6. Okay, I to the power of 6. So, how to solve this one? I square, okay, in bracket,
power of 3. Okay, I to the power of 6 equals to I square in bracket to the power of 3. So, I square equals to -1 and then power of 3. So, you will get the answer -1. Okay, why we must convert into this form? Because of we want to use I square. We want to use I square. This one. I square equals to -1. So we can solve this equation into the final answer. Okay. Boleh faham ke setakat ni? Penggunaan I square to Yes, sir. solve the equation ataupun variable I to the power of 6 and so on. Okay, so we look at example 3.1 express in term of I. So this is application how to apply I to solve this question. For example, question number 1 Roman, square root -9. If you use the calculator, you will get the math error. So of course, we cannot use calculator rather than we use the complex number concept. So that if you want to use the concept of complex number, so what we need to do is we must break our equation into two parts. Okay, the first part is -1 times dengan 9 ataupun you can do like this. Square root -9 equals to square root -1 times dengan 9. Why? Because of we know that square root -1 is equals to I. So we can break it into two parts, which is square root 1 times square root 9. So that this one equals to I. This one we can use calculator. We will get the answer 3. So the final answer is 3I. Okay? Do you understand? This one? Okay, how to solve this question? Okay, so look at question number 2, 2 Roman, square root -3.51. So, same with the question number 1 Roman. So, we must break up this form of number into two parts, which is, first part is -1 times 3.51. And then -1 times -1 square root -1 times square root 3.51. Okay, the square root -1 equals to I. This one solve by using the calculator, you will get the answer 1.873. So final answer is 1.873. Okay. And then look at the question number 3 Roman, negative square root -15. Okay, first negative. So just ignore this one, but you must solve under the square root. So square root -15 equals to -1 times 15. Okay, so you break up into two parts, square root -1 and then square root 15. So you will get the answer is negative square root 15i. So this one you can also tekan calculator, use the calculator. So you will get the answer is 3.873, right? Okay. So negative 3.873i. Okay. So and then question number 4, square root -5/2.
So same like the previous question. So you will get the final answer. Okay, so far any questions so far? Kalau ada yang tak faham boleh bagi tahu. Okay. Okay, boleh bagi tahu dekat part mana yang tidak faham sebelum saya teruskan dengan operation seterusnya. Okay, so kalau tidak ada soalan, saya akan teruskan dengan operasi di dalam complex number ataupun the operations of complex number. Okay, we have addition and subtraction of complex number. Boleh Yes. ulang yang soalan 3. Soalan 3. 3 Roman ke? Ya, sir. Okay, untuk 3 Roman, soalan dia ialah negative square root negative 15. So, negatif di luar square root tu awak tak perlu ni lah, tak perlu selesaikan lah because of dia tidak ada kaitan dengan square root. So, apa yang perlu awak selesaikan ialah awak nak selesaikan masalah yang terdapat di dalam square root, which is kita ada negatif 15. So, that kita tahu bahawa negatif 15 sama dengan negatif 1 darabkan dengan 15. And then bahagian negatif 1 tu awak selesaikan satu bahagian. Awak jadikan dia satu bahagian iaitu negatif square root negatif 1. And then satu lagi ialah square root 15. So this one boleh tekan calculator, awak akan dapat 3.873. And then negatif kat depan ni still remain. And then square root negative 1 ni akan gantikan dengan I. So awak akan dapat jawapan akhir dia adalah negatif 3.873I. Boleh ke? Boleh, sir. Okay. Soalan Ya, sir. yang ni saja kita gantikan dengan I. Okay. So sama juga 1, 2 Roman dan juga 4 Roman. Okay, konsep yang sama. Okay, baik. Seterusnya kita tengok soalan ataupun bahagian the operations of complex number. Okay, dalam operation of complex number, kita ada 4 operation. Yang pertama ialah addition and subtraction of complex number. Okay, untuk awak buat operasi addition and subtraction of complex number, pertama sekali apa yang perlu awak buat adalah awak perlu tahu konsep macam mana nak selesaikan complex number ini. So, pertama sekali, bahagian yang awak boleh tambah dan tolak adalah bahagian yang sama, iaitu real part kita hanya boleh tambah ataupun tolak dengan real part sahaja. Kemudian imaginary part kita hanya boleh tambah dan tolak pada bahagian imaginary part sahaja. Okay. So, for example, we have complex number Z and W. So Z equals to X plus YI and W equals to U plus VI. So kalau awak tengok dekat sini for addition, Z plus W, X plus YI plus U plus VI. So kalau kita tengok di sini, kita tahu bahawa X dengan U kita boleh tambah, YI dengan VI ni kita boleh tambah. Cumanya di sini dia ada bracket. Kenapa ada bracket? Ini menunjukkan bahawa ini adalah complex number Z dan ini adalah complex number W. Okay. So bila ada bracket, apa perlu awak buat adalah you must remove the bracket. Okay, remove the bracket, use the basic algebra punya konsep. Alright. So when we remove the bracket, so S plus YI plus U plus VI, and then we rearrange the number. Okay, nampak? This one bahagian real number. This one bahagian imaginary number. Okay, so same with the subtraction operation. Sama juga, kita remove the bracket. This is the best way atau the best step to solve this operation. Okay.
Why? Because of to avoid student from make a mistake when calculate the question. So better we apply this concept, which is we remove the bracket and then rearrange and then solve the question. Okay, understand? So look at the example 3.2, solve the problem below. Okay, solve the problem below. Okay, first question is 4 plus 5i plus 6 plus 7i. If you are already expert with the complex number concept, so you can just call it solve directly. Okay, 4 plus 6 equals to 10, and then 5i plus 7i equals to 12i. Okay, but if you still belum lagi mahir, so better you selesaikan satu persatu, step by step. Okay, so for example this one, 6 plus I plus 5 minus 8i. So 6 plus 5, okay, equals to 11. So I plus negative 8i. So equals to what? Okay, equals to what? Ang Siong ada? Ha. Yeah. Okay, berapa jawapan? I plus minus 8i. Negative 7i. Okay, negative 7i. Okay, so by the way, this one, if you don't understand or don't really know how to solve this one, you will get the wrong answer. Okay, so better you can use step by step. So 6 plus I, remove the bracket, plus, okay, positive equals to positive 5. Positive times negative equals to negative 8i. So that 6 plus 5 plus I minus 8i. So this one equals to 11. This one I minus 8i, you will get the 7i. Okay. So question number 3, 4 plus 5i minus 6 plus 7i. Okay, so kita boleh tengok dekat sini lah solution ni. So 4 plus 5i minus 6 plus 7i. So when you remove the bracket, okay, you must apply basic algebra. So negative 6 and negative 7i, and then 4 minus 6 equals to negative 2. 5i minus 7i equals to negative 2i. So also with the question number 4, so remove the bracket, so that you will get negative times negative equals to positive. Negative times negative equals to positive 10. So and then you solve this one, you will get positive 7i, this one 10. Okay, so far okay. Okay, Encik. Alright, so saya teruskan dengan operation seterusnya, iaitu multiplication of complex number. Okay, in multiplication of complex number, you must apply this one, I square. Okay, or I to the power of 3, 4, 5 and 6. If the complex number more than 2 complex number. This one just 2 equation, right? So if 2 equation, we will get the highest power is power of 2 ataupun square. Okay, kalau ada 3, so it will be I cube. Okay, so that's why in complex number, I square equals to negative 1. You must remember this one. I square equals to negative 1. Why? Because of this come from square root negative 1 equals to I. Okay, so
Now how to solve the multiplication of complex number. So if we have Z and W, so how to solve Z times W. So that macam biasa, put the bracket and then we must remove the bracket by expanding the expression. Expanding the expression macam biasalah. So you expand A times P, A times QI, and then BI times P, and then BI times QI. Yes, you will get the answer AP plus AQI plus BPI plus BQI square. So we know that this part we can solve because of this is the same number, form of number, which is imaginary number of or imaginary parts. And then this one we have I square, so that we must replace I square with the negative 1. And then so this one we can solve with the AP, so that it will become the real number. So the final answer will be in form of complex number A plus BI. So this is the idea how to solve the multiplication of complex number by using the I square equals to negative 1. Okay, but you must still apply the concept of basic algebra, which is expanding the expression. Okay, so kalau awak masih lagi tak menguasai teknik expanding, so awak akan hadapi masalah this one lah. For example, 3.3, question number 1 Roman, given that Z is equals to 3 plus 4i, and then W equals to 2 minus 3i. Find ZW. Find ZW. So, okay, after you expanding the expressions, so you will get 6 minus a negative 9i, and then this one 8i minus negative 12i square. Okay, negative 12i square. So, dalam solution ni, dia dah tunjukkan dia dah letak bracket. Okay. Why? Because of positive 4i times negative 3i equals to negative 12i. Kalau tak letak bracket pun boleh. So macam ni tak ada masalah. Sebab awak tahu bahawa nilai dia adalah negatif 12. Kalau letak bracket pun boleh, tak letak bracket pun boleh. Sebab dia tak menjejaskan apa-apa nilai lah kat sini. Cumanya I square ni, kita kena ganti, kita kena letak bracket. This one mesti letak bracket. Okay, supaya bila negative 1 times dengan negative 12, awak kena dapat positive 12. Okay, so 6 plus 12, you will get the answer is 18. And then this one you can solve with the 8i. So you will get the answer negative I. Okay, so we look at the question number 2 Roman. S times T. So 4 times I times 4 plus I times 3 plus 2i. So that when you remove the bracket by expanding the expression, so you will get the answer 12 plus 3i plus 8i plus 2i square. And then this one you will get the 11i. This one you will get the negative 2. So 12 minus 2 equals to 10 plus 11i. Okay. And then for the last operation, which is division of complex number. Okay, for the division of complex number, we will apply what we call it as a conjugate complex and also I square. Conjugate complex and also I square. What is conjugate complex? Conjugate complex is the reflection of complex number Z about the real axis. What is a real axis? Kita akan belajar dalam Argand diagram. Alright, where is Argand diagram adalah
kompleks, apa kita panggil sebagai complex plane ataupun Cartesian plane bagi complex number, whereas this is y axis and this is x axis, yang mana x axis mewakili real number, y axis mewakili imaginary number. So kita reflect di atas paksi x. So jadi macam ni lah. For example, we have complex number A plus BI. So this is complex number Z equals to A plus BI. So what is the conjugate complex for the complex number Z? So kita reflectkan dia di atas paksi X so that we will get the complex conjugate, which is Z bar equals to A, still the real number value is A, and then the imaginary number will be negative B. So A minus BI. So kalau awak tengok dekat sini, apa yang berubah bagi conjugate complex adalah bahagian imaginary number sahaja. Okay, yang berubah bagi conjugate complex hanyalah bahagian imaginary number sahaja. Okay, boleh ingat? Okay, so saya harap awak semua boleh tumpukan perhatian. Okay, so tengok example 3.4, right? Alright, the conjugate of 2 plus 3i. So 2 plus 3i. So this is the complex number 2 plus 3i. So the conjugate complex number, we just change the signage at the imaginary number sahaja. Okay, which is 3 plus 3i into negative. So that we will get the conjugate complex is 2 minus 3i. For question number 2 Roman, 4 minus negative 5i. So Danish, ada Danish? Okay, what is the value of imaginary number? Imaginary number dia 5i je. 5i kan negatif 5i. Negatif 5i, sorry. Okay, negatif 5i. Alright. Okay, so that bila kita nak tulis conjugate complex, apa yang berubah, Danish? Benda apa, Cik? Bila kita nak tuliskan ataupun nak dapatkan conjugate complex. Sangkut, Cik. Dengar tak suara saya? Sekali lagi, Cik. Okay, apa yang kita nak ubah? Apa yang berubah? Imaginary number tu, Cik. Okay. Terus. Okay, so imaginary number yang akan berubah iaitu daripada negatif 5i kepada positif 5i. Okay, thank you very much, Dinesh. Okay, question number 3 Roman. Saranya. Saranya ada tak? Saranya? Z equals to negative 2 plus 7i. Saranya ada tak? Hello? Okay, tak ada Naim? Naim? Ada tak Naim? Saya, Cik. Okay, Naim. Untuk soalan nombor 3 Roman. Negatif 2 tambah 7i. So, which part yang kita nak tukar ni? Negatif 2 ke positif 7i? Positif 7i. Okay, so positif 7i kita tukar kepada
Negatif 7i. Okay, so jawapan dia adalah conjugate complex. Awak kena dapat berapa? Negatif 2. Negatif 7i. Alright, negatif 2 tolak dengan 7i. Okay, so jangan keliru kadang-kala soalan dia akan bagi negatif 2 tolak 7i. So bila awak tengok dua-dua ada negatif, contoh Z equals to negative 2, negative 2 minus 7i. So find Z modulus ataupun Z bar. Bukan Z modulus, Z bar. Berapa nilai awak dapat? Your guess, Shwari. What is the complex conjugate? For the question yang saya tunjukkan ni. Negative 2 plus 7i. Negative 2 plus 7i. Okay, very good. Alright. So remember how to get the conjugate complex because of to solve the division of complex number, you must apply the conjugate complex. For example, okay. Question is find the conjugate complex. The question is solve the question 3 plus 2i divided by 4 minus 3i. So this is the question. So how to solve this one? So you must find the conjugate complex for the denominator. Okay, denominator here is 4 minus 3i. So what is the conjugate complex for this denominator? We know that the conjugate complex is 4 plus 3i. So that we must multiply with 4 plus 3i divided by 4 plus 3i. So it will become 3 plus 2i divided by 4 minus 3i times with the conjugate complex 4 plus 3i divided by 4 plus 3i. Okay. So after that, bahagian yang kat atas ni you put the bracket. Why? Because of we want to solve this one. So this one, apply the expanding of expression. Di bawah pun sama juga. Expanding the expression. So what is the answer that we'll get for the numerator? Pravina. For the numerator first. 3 plus 2i times dengan 4 plus 3i. Okay, cepat. Uh, 12 plus 9i. 12 plus 9i. 9i. And then Plus 8. plus 8. Plus 8 saja ke? 8i. 8i and then? Plus 6i square. 6i square. Okay, very good. Okay, Alif. Bahagian denominator. Berapa awak dapat?
Cepat. 16. Okey, 16. Tu tolak. Tolak. Berapa? 12i. Tolak 12i. Ya. Okey. Tengok ni, buat ni 4 kali 4, 16. 4 kali 3i. 12i je. 12i. 12i lagi. 3 negatif 3i darab dengan 4i. Darab 4 berapa? Negatif 12i. Negatif 12i lagi. Sambung. Negatif 9i. Negatif 9. 9 apa? I apa? Kuasa 2. I kuasa 2. Alright. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Sambung. Sekejap ya. Alhamdulillah. Syamil. Okey, selesaikan bahagian atas ni berapa awak dapat? Selesaikan terus. Selesaikan bahagian atas ni, numerator atas ni. Berapa nilai awak dapat? Lepas tu Iman bahagian bawah. Saya jawab yang atas kan. Ya. 12 12 lagi tambah I tambah 17i okey lagi. tambah 6i kuasa 2. 6i kuasa 2. So I kuasa 2 ni macam mana? Kita ganti dengan negatif 1. So bila dah gantikan dengan negatif 1 berapa awak dapat? Dapat 6 dalam kurungan negatif 1. Negatif 1 Alright. Okey. So tak boleh selesaikan terus ke? 6 Boleh. kali negatif 1 tu terus selesaikan, berapa jawapan awak dapat? Negatif 6. Negatif 6. Okey. Iman, yang bahagian bawah? 16 tambah 9. 16 tambah 9. Ni Okey. saya terus tu. So berapa jawapan? Dapat akhir dia akan dapat, dia punya bahagian denominator adalah 25. Bahagian atas awak akan dapat 6 tambah dengan 17. So this is the final answer. So kalau awak perasan, selepas saja kita apply conjugate complex, kemudian kita expand the expression, selepas itu awak perlu apply I kuasa 2 sama dengan negatif 1. Kemudian selesaikan dan dapatkan jawapan dalam bentuk A plus BI. Seperti ini. So kalau awak perasan, bahagian bawah ni, dia akan sentiasa hapuskan, iaitu 12i tolak dengan 12i, dia akan sentiasa hapuskan dan awak akan dapat dalam bentuk real number sahaja bagi bahagian denominator, which is 16 minus 9i kuasa 2. 16 tolak dengan negatif 1, tolak dengan negatif 9 darab negatif 1 akan dapat positif 9 kat sini. Okay, so that's why awak akan dapat 25. So cuba awak tengok example 3.5. Divide each of the following to the form of A plus BI. 2 plus 3 plus 4i. So dia punya conjugate complex dia adalah apa? 3 minus 4i, 3 minus 4i. So that's why so bila awak darabkan 2 dengan 3 minus 4i, awak akan dapat 6 minus 8i. And then bahagian bawah awak akan dapat
9 minus 12i plus 12i minus 16i square. So kalau awak salah kira dia punya salah buat expanding, this one bahagian expanding ni, so awak akan dapat jawapan yang salah, so jawapan akhir pun akan salah. So kalau perasan bahagian bawah denominator ni negatif 12i plus 12i ni, dia akan cancel each other. So that's why this one cancel each other, so awak akan dapat 9 minus 16i square. I square gantikan dengan negatif 1. Negatif 1 times negatif 16 you will get positive. 16 plus 9 you will get positive 25. Yang atas akan remain. So awak tengok juga dengan contoh nombor 2 Roman. Okay, 2 Roman pun sama juga So 1 minus 2i, dia punya conjugate complex dia adalah 1 plus 2i. So after you expand the expression, so you get the answer 3 plus 6i plus 5i plus 10i square. And then gantikan i square dengan negative 1. This one awak boleh selesaikan. So awak akan dapat 11i. This one selesaikan, awak akan dapat negative 7 plus 11i. Bahagian bawah perasan tak? Kat sini dia dah tak tunjuk lagi dah. Negative 2i plus negative 2i. Because of, we know that kalau kita expand pun kita akan dapat still negative 2i plus 2i negative 4i square. So this one still akan cancel each other. So no need to write this one, just write 1 times 1, 1 minus dengan 4i square. Okay? Understand? Okay, and then substitute I square with the negative 1. So you will get the final answer is negative 7 plus 11i divided by 5. Okay, same with the question number 3, Roman. So 4 minus 3i divided by negative 2 plus 6i. So that we must write the right conjugate complex, which is negative 2, negative 6i divided by negative 2 minus 6i. So that's why after you expand the expression, you will get the answer negative 8 minus 18i plus 8 times negative 1. This one, dia dah simplifykan dah bahagian i. So this one, so you will get the answer is negative 26 minus 18i. So this one, you will get 4 plus 36 equal to 40. So this is the final answer after dia simplify. Alright. Okay. So far ada soalan setakat ni? Setakat ni ada soalan? Tak ada. Okay. So kalau tak ada soalan, saya bagi masa 20 minit untuk siapkan exercise 1 and exercise 3.1 and 3.2. Lepas tu hantar dekat saya punya Microsoft Teams. Boleh ke? 3.1 and 3.2. Sama ke soalannya? Saya takut yang buku yang version lama tu saya rasa mungkin buku dia lain sikit kot. Saya tak pasti lah. Kalau lain sikit tolong bagi tahu, boleh tengok dekat skrin Okay, kemudian hantar dekat team. Okay, yang mana yang dah siap boleh break sebentar. Yang belum siap sila siapkan exercise 3.1 and 3.2. So this one saya akan ambil kira sebagai kehadiran 1 jam.